Korean Farm Beauty and Health memperkenalkan Sakura Supreme Collagen. Ia adalah formulasi kecantikan kulit dan menjaga kesehatan badan. Sakura Supreme Collagen dihasilkan daripada 6 bahan terbaik, halal dan berkualiti tinggi, iaitu buah delima, kolagen ikan laut tripeptide, vitamin C, cendawan susu harimau, ekstrak bunga sakura, brand beras rice ceramide, dan tricalcium phosphate. Formulasi bahan-bahan organik ini mempercepatkan proses rawatan kulit wajah serta memberikan perlindungan tambahan terhadap kesihatan tubuh badan anda. Jika anda ada sebarang pertanyaan, boleh ke Facebook dan Instagram kami di Korean Farm Beauty atau WhatsApp kami di 010-886-8130.